Okay, kami sekarang di tempat ski resort di Nami Island. Nak naik kabel, nak naik gondola. Okay, boleh naik 4 orang, babe. Jom. Mana kakak tadi? Video, video. Tak apa, video. Aku dah ambil dah. Payah, payah. Aku dah ambil dah. Okay, cepat, cepat. Okay. Okay, relax, relax. Relax. Sini, sini. Tengok sini. Bismillahirrahmanirrahim. Hey, kita di Korea Nami Island. Dari atas gondola. Hai, naik kabel kan? Yes. Hari ni Jumaat. Berapa bulan? 12 Februari. Okay, tengok gambar. Ha, bawah-bawah ni. Kita ambil je. Eh, best lah naik ni. Rugi tak naik. Macam naik buai je you. Eh, hey, janganlah. Relax lah. Ni kita mana ada snow. Eh, bestnya. Tadi saya telefon aku tak terang lah you. Okay. Belahan eh. Tengok eh. Hati-hati tau. Sini. Tadi benda tu laju sangat licin tau. Macam kita kelang kabut sangat tu. Ya. Yeah. Relax, relax, relax. Tengok aku nak jatuh pun dia berhentikan benda tu. Ya. Yeah, kita lari atas. Nami Island Ski Resort. Cantik you. You. Nanti kita sendiri terus pergi Nami lah. Kini baru kita pergi kat resort dia dulu. Kau-kau lah tinggi dia you. Syukur, alhamdulillah. Allah mengizinkan aku sampai kat sini. Teringin sangat nak pergi dalam beberapa tahun. After 2009, teringin nak pergi kan. Tak, I first one is 2000. Alhamdulillah. Makcik Kia Bawang ni makcik baru Kia pergi. Kenapa tu? Makcik Kia Bawang ni baru pergi first time you. Apa nama dia? Kimi. Kimi, Kimi. Licin. Ambil tuan dengan belakang cantik lah. Kamu. Nampak gunung. Nampak gunung. Belakang tu macam gunung ledang. Hai kata. Hai gunung ledang. Gunung Uji. Go. One, two, three. Go. Okay. Good. Pusing macam tu. Haa, dia break macam tu eh. Dia dah expert lah main. Jakun well tu ada non.